274 kawasan dijangka mengalami gangguan bekalan air berikutan berlaku pencemaran air Sungai Semenyih yang menjadi sumber loji rawatan air Sungai Semenyih dan Bukit Tampoi. Ia melibatkan 309,605 akaun pengguna membabitkan wilayah Petaling, Hulu Langat, Kuala Langat dan Sepang. Pengurusan Air Selangor dalam satu kenyataan melaporkan insiden ini kepada Lembaga Urus Air Selangor Luas. Tindakan untuk mengenal pasti punca pencemaran air mentah di Sungai Semenyih dan anak sungai di sekitarnya sedang giat dijalankan. Pelan tindakan kecemasan juga telah diaktifkan bagi menggiatkan bantuan kepada pengguna yang terjejas. Tempoh masa pengoperasian semula loji dan pemulihan bekalan belum dapat dipastikan. Air Selangor akan memaklumkan perkembangan berkaitan dengan insiden ini dari semasa ke semasa. Orang ramai boleh rujuk aplikasi Air Selangor melalui saluran rasmi sosial media Air Selangor.